Mana? Ini panas kan? Itu panas. Yours is also panas. Mama kita ini. I forgot. Ada nama, tapi yang ni popular punya lah. Popular. Saya baru perasan Chinese tea dia baru 80 sen di sini. Kucing 190 ya. Already? Sudah. Kalau sejuk dia mahal. KL tak sampai 190 lah. Itu saya bilang hari tu macam kenapa mahal sangat di Kuching. KL ha masih lagi kalau panas 80 sen atau 1 ringgit. Kalau sejuk 1.2 atau 1.3 begitulah kalau KL. Yang hari tu saya punya Chinese tea tu dia 1 ringgit 50 sen. 1 ringgit 50 sen kalau panas, 1 ringgit 7 kalau ada ice. Is it the same or is it sama, actually macam ni juga? Ada saya hari tu kalau saya mau jimat bolehkah bawa bolehkah bawa Chinese tea sendiri nanti minta dia orang tuang air panas saja boleh? Oh. Ada orang buat macam tu juga. So they will charge you for the air panas only lah. And ialah like dengan gelas lah. Tak tahu berapa lah diorang charge kalau one macam tu. Plan water or that one is 50 cent charge. Saya belum lagi. Biasa jadi sana. Biasa. Berapa rating? 5. 5 out of 5? Yeah. Yo. Itu apa? Kamu cek lah. Oh, sendiri cek. Babi. Babi kulihat. Itu? Ini. Babi ke ikan? Babi. Yang ni ikan. Got the ikan inside? Apa sedikang apa? Chinese tea 2, air mineral 1, anti
Jess, kedai ini nama apa? Lupa apa ya. Itu kah? Kyunlok baru? Kyunlok baru. Kenapa dia baru? Dia dah lama kah? Mungkin lah. Wah, mie goreng 8 ringgit. Chinese tea dia 50. Chinese tea dia 50 sen. Oh ya kah? Chinese tea dia 50 sen, lagi murah yang dari yang semalam daripada yang semalam tuh. Chinese tea kalau naik harga masih orang semua. Baik. Wah, besar lah dia. Tengok, datang lagi si Miau. Dia mau kawan. Mau berkawan. Banyaknya kawan-kawan pagi ni. Ada ni jeruk kilo cukup kan? Bozo sayur. Ya buat rasa-rasa lah ni. Trending bah that word now. Buat rasa-rasa. Buat rasa-rasa. So yang ni is Himbaan Bonggol nama tempat. Macam mana sebut dia? Himban, Himbaan kah? Himbaan, Himbaan. Apa maksud? Maksudnya apa? Maksud dia apa? Ada maksud. Tiada maksud. Bongol, bongol. Ada apa maksud? Bongol nama kayu apa? Hewan. Nama. Oh, nama hewan. Jessica, itu bozo ikan tu bukan yang kita tengok di Tamparuli dulu tu? Yang masam-masam, tuh. Yes, yes. Masam-masam. Dia ada pakai ikan, ada juga tiada ikan. Like the sayur only is like no ikan. Ikan is ikan sungai, this one. Tumpuang, tumpuang, tumpung tu apa? Tumpung tapai. Oh, tapai. Like, tapai lah. Then alkohol berasa. Tak ada, macam dia tak ada air pun dalam tu. Ada sambal bambangan. But that one is different. That one is sambal. Dia sudah goreng dengan itu minyak sambal. Sambal minyak. Iya, ada tu coconut. Ada kue cincin. Ada kotor. Ini nama dia apa? Nasi merah. Nasi merah. You cakap beras, tadi lekit kan? Beras merah. Nah, beras merah. Apa nama dia? Sudah lino pot. Babi. Ha? Nesti je lah. Nesti ais. Sama lah. Yang lain? Sama. Kopi O lah. Kopi panas kan? Panas, panas. Sama kopi O. Kopi O. Dua kopi O, tiga. Dua Chinese. Tipi.
kabus. Kabus sekarang. Ya. Dan nampak kalau tidak kita punya nampak itu mungkin apa? Hello. Batik Sabah sih. Oh, sini I think kawan aku beli that day. I punya bracelet. Yeah, batik Sabah. What can I give to a guy? Sabah. Cantik kan baju tu untuk pergi tidur. Anda rebus kan? Rebus. Cantik. This one for everyday. Wah, cantik lah. Rebus kah? Cantik. That one pakai dengan baju putih pun remus. Oh? Sudah sudah angkut satu ya, rantai. Ya, sebenarnya beli di Nabalu. Nabalu. More choice di sinilah. Because it's cheaper than KK. Ah, cheaper than KK. Okay. Eh, kalau mau beli souvenir beli sini, cheaper than KK dia bilang. Oh, kain sarung saja. Apa ini? Sarung. Tapi boleh buat kain juga, baju pak. Mami? Eh, ada this one juga. Gina. Ada apa? Amplang. Kue cincin. The apa? The rice. Eh, keropok ikan pun ada. Apa ni ya? Oh, manis-manis punya saya rasa. 12, ha? Thank you. Yalah. Beli amplang. Adik. Ada hasil. So, bapak dorong tadi. Mana bapak dorong? Wow, banyak bunga. Wow, begak sayur ya. Anda agi. Bunda, bunda. Agi. Jakub bang, Jakub mana pandai abuan. Anda remus bangok. Pasal bangok. Atik begat di kunasa. Jakub pasal bagak, pasal sin. Atik, ani atik? I don't know what's the name. Macam guava je. Bukan, yeah. Bukan. Oh, wow, okay. This but one, the taste is totally tak sama dengan timun. Yeah. Oh. But we call it timun lah. Ah. Lain-lain lah. Ini bukan 3.10 lah. 3.10 juga. Boleh kasih mix ke kalian lain. Inilah. Ini Pak, ada jual sambal belacan kah? Di sini ada. Oh, di dalam sana lah. Wah, tengok itu labu besar. Very nice. Leak batik. Cendawan ringgit ni. Ya, that's why saya cakap hari tu tomato murah yang pun besar.